pura jar wong kan nak mak dihu. Menja jar dan segi kena mak lek opsi lek frelei. Rau je ana. Headphone charger headphone. Na lage amak na lage. Pura mak chale. আর শাশিয়া অনুষে ছানি বিয়াও বুঝো আমি বাঙালা উন্দ্রা লাখা তা মানুষ গিয়েও না মানুষ ফিরে ফিরে যাবা জ্বালা থাকেন বুঝ উন্দ্রা লাখা ঠিক ঠিক উন্দ্রা লাখা মজাং Gatau, motor lah. Kalau beri duit le, motor kepada saya saja. Kena tu para saya habis tu. Sudah tu lah. Tum tum tum, jiran nak tangan je ini. Actually, macam ni tu para dia dia. Jual payguri, ini jalan sih. Goi bagan, hati bagan, ni dia. Lebih berat danger kerja ni. Kela bagan, banana bagan. Selamat berapa meter kisah ini? Hah? Sir, mama shoot down. Mereka huria lah. Sekitar nak mana dah umai mana, pada binda umai mana mana? Binda mah umai. Binda mah umai. Dia lagi dia macam mana? Ayuh, ayuh, pas pas cakap macam bukan lah. Ayuh, macam cium mana? Ayuh, dapat dong. Ikhlas nak macam ni. Bukan ni. Banggalan ni. Lingre pun juga. Lingre ya. Untuk vending ni, korsela na malah ini juga. Ragen. Korsela naga, tu kerang naga, bukan naik punya aku dah. Nanti tu di dong ah, kita dong lah. Hmm.